Okey, selamat petang semua. Very good afternoon. Wow, sekarang sudah penuh ah, satu orang. So, uh, very lucky that you can join the class now. Okey, so ah, uh, cikgu nak tanya. Uh, berapa orang sini form 4 punya? Ataupun berapa orang form 5? Okey, ya. Yeah. If you like say form 4, you just write 4 lah. Saya nak tahu saja. Berapa yang form 4, berapa form 5? Okey, 4, 4, 4, 4, 5, 5, 5. Okay, like quite balanced. Ah, ada yang form four, ada yang form five. Ah, okay. So, ah, uh, before that, teacher want to introduce myself. Okay, siapa tahu nama cikgu? Do you know my name? My name is Miss Joanna. Okay, so uh, untuk introduce kamu saja lah. So, ah, uh, teacher is actually, ah, uh, uh, you know already. Okay, good. Teacher actually uh, teach uh, account dekat YouTube. So kalau kamu pernah tengok cikgu punya YouTube channel, mesti kamu tahu uh, siapa cikgu lah. Kan? So uh, if let's say you don't know, you just go and search for SPM Malaysia. You will see this logo. Okay, sebenarnya so channel lah. Okay, so sebelum tu, hari ni kita akan belajar untuk account kawalan. Kamu tahu tak kenapa kita nak belajar account kawalan? For what Why we need to learn this one? Apakah kita punya tujuan untuk cari, untuk buat akaun kewalan? Untuk cari ABT baki, okay? Akaun kawalan ada dua dua account uh, akaun kawalan kan? Satu akaun kawalan belum terima, satu adalah akaun kawalan belum terima uh, belum bayar. Yeah, yes, okay, I call it like ABT dan juga ABB lah. Okay, akaun kawalan ada dua. Satu akaun kawalan ABT, satu akaun kawalan ABB. Okay, so kita cakap dulu tujuan pertama. Tujuan pertama adalah kita nak cari baki. This is the main things. Mesti mesti kita nak cari baki akhir. Kenapa nak cari baki akhir? Kenapa bos nak tahu baki kita? Okay, by the way, apa tu ABT? ABT maksudnya customer, betul tak? Apa tu ABB? ABB adalah kita punya supplier. So, kenapa saya nak tahu baki ini? Maksudnya sebab saya nak tahu berapakah hutang ABT yang belum saya kutip. Belum saya terima ada berapa. Dan juga saya nak tahu berapakah hutang ABB yang belum saya kutip belum saya buat apa belum saya bayar the boss want to know lah okay berapa kita berhutang belum bayar ah ah satu ribu ah oh senang lah macam tu okay like they know that how much they need to pay then tujuan kedua apa tujuan kedua yang uh, second uh, important things ah kita nak tahu kita punya jualan ataupun kita punya belian credit Okay, maksudnya berapa kita sudah jual dan berapa kita sudah beli secara kredit daripada ABT dan ABB. Ah, uh, kenapa tiba-tiba saya nak cari jualan dan belian kredit? Mesti kamu cakap, takkan bos tak tahu, takkan accountant tak rekod. Ini ini adalah apabila saya ada rekod yang tak apa. Untuk perbandingan bukan, bukan untuk perbandingan. Why I need to know how much I sell? Why I need to know how much I buy? Apabila saya punya rekod tidak lengkap, betul. So maksudnya itu bos langsung tidak catat pun apa yang dia beli, berapa dia beli. Okay, so means like, uh, if the first one I know, but the second one I don't know, then I find the second one. Okay, then kalau lah, okay saya ada baki Ha, ada. Saya tahu sudah. Saya tinggal berapa, saya belum kutip. Tinggal berapa hutang, saya belum bayar. And then saya tahu juga jualan dan belian yang saya uh, buat. Berapa jualan dan belian yang saya sudah uh, urus ke. Yang ketiga, sama juga. Disebabkan rekod saya terlangkap, saya nak cari berapakah saya bayar dan saya terima daripada ABT dan ABB. Kenapa nak cari bank sebab sama juga? Because I didn't record nicely. Saya tidak record dengan lengkap. Okay, this is for you to know. Eh? So, cikgu tanya, kalau hari ini saya ada jualan dan belian kredit, saya ada uh, bank, saya tahu berapa saya terima, saya tahu berapa saya bayar, what I want to find? Saya nak cari... Saya nak cari baki akhir. Tapi kalau hari ini saya sudah tahu saya punya baki akhir, saya sudah tahu saya punya bank. Saya nak cari apa? Soalan sudah bagi baki akhir, soalan sudah bagi bank. Saya nak cari jualan ataupun belian kredit. It depends on what they give you lah actually. So, kalau lah soalan sudah bagi uh, baki akhir, sudah bagi jualan dan belian kredit, saya nak cari bank. Faham? Okay, tak? Macam like uh, three, you need to find one only lah. Tiga tujuan, kita buat satu saja. Okay, memang satu saja. Okay, uh, sebelum tu, mungkin kamu rasa lagi ada sedikit blur. Saya nak bagi tahu kamu, uh, we play some games first lah. Okay? Bukan games lah, like... Uh, supaya kamu boleh ingat mana satu masuk dalam ABT, mana satu masuk dalam ABB. Okay, sebelum tu siapa boleh bagi tahu saya, ABT adalah asset liability ke equity? What category? Asset, betul. So asset asset tambah sebelah debit ke tambah sebelah kredit? Debit, betul. Tambah sebelah debit, so tolak sebelah mana? Tolak sebelah kredit. Then ABB pula ABB adalah apa? Liability. Customer, kita hutang liability. Liability tambah mana? Tambah sebelah credit, tolak sebelah debit. Okay. So, mesti kamu ingat, ABT itu adalah customer, pelanggan. So, pelanggan berkaitan dengan jualan ke belian. Jualan. Okay. Sebab sell, we sell to customer, right? So ABB adalah liability. Liability berkaitan dengan pembekal. Pembekal berkaitan dengan belian. Okay, so now we do some game first. Ah. Okay, we do some game first. Okay, nampak sini? Sini saya buat dua kolom. Ah. Two kolom. Satu akaun kawalan belum terima, satu akaun kawalan belum bayar. So, bagi tahu saya, mana satu masuk dalam mana satu. Ah. Okay, Just tell me ABT or ABB. Itu saja. Oh, so fast ah. First one. Bank. Customer bayar saya duit. Masuk dalam ABT ke ABB? Okay, ABT ya. Oops. I should put this one behind first. Forget. Okay. So, ini masuk dalam ABT. Then, customer. Saya bayar customer. So, ini masuk dalam ABB. Okay, good. Jualan? ah Jualan mesti adalah kita jual kepada customer. Which is ABT. ABT customer. Then, belian? Belian mesti masuk dalam akaun kawalan. Belum bayar. We buy from supplier. Then, pulangan jualan masuk mana? Pulangan jualan. Asalkan jualan, customer. Okey, betul. Mesti customer. Then, pulangan belian? Mestilah supplier, which is ABB. Okay, discount diterima. Saya terima discount daripada siapa? ABT ke ABB? ABB. Okay, well done. ABB. Kalau discount diberi, saya bagi discount kepada customer ke bagi discount kepada supplier? Customer, ABT. Good. Okay, then seterusnya. Hutang lapuk. Hutang lapuk maksudnya customer yang sudah bankrupt. So is yes. customer bankrupt. Customer is who? ABT. Okay, customer is ABT ya. Eh? Okay, check tak laku. Siapa tahu apa tu check tak laku ah? Eh? What is mean by check tak laku? Check yang check yang tak dapat bayar ke check yang tak dapat kita terima. Tak dapat terima. Yes. So, kalau check yang kita tak dapat kita sudah dapat cek. cek ini cek kalau saya dapat cek. Cek dari siapa? Dari daripada ABT, betul. ABT pelanggan. Customer bagi saya cek, saya sudah masuk dalam bank tetapi bank cakap, "Eh, sorry. Ini cek cek tendang. Tak ada duit dia." This is customer punya cek ah. Kan? So, cek tendang means customer punya cek. So sebab customer punya check adalah check kosong. Yes, check has no money. Marah tak? Do you angry? I, dia bayar saya tapi tak ada duit punya. Angry. So what you do? Batal dia punya discount. Last time saya bagi dia discount, sekarang saya tak bagi sudah. Sebab saya sangat marah lah. Check dia, check kosong. Yes, cancel dia punya discount. Like this faham sudah? Okay, so sekarang kita buat lagi sedikit uh, games. Okay, ini adalah satu account kawalan belum terima. Okay, account kawalan belum terima. Kamu kena masuk sebelah debit dan sebelah kredit. Ingat, ABT adalah aset. Aset tambah sebelah debit, tolak sebelah kredit. So, kalau hari ini, ah, kamu ingat, ah, customer punya hutang, ah, Customer punya hutang. Customer bayar saya, hutang dia bertambah ke hutang dia berkurang. Plus atau minus? Tak payah tulis debit kredit. Tulis tambah ke tolak saja. Minus, sebab dia bayar hutang berkurang. I forget to send it back. Okay, berkurang sebab dia sudah bayar hutang customer berkurang. Then Faedah maksudnya interest. Saya macam uh, hukum dia, like penalty lah. So, saya penalty customer, charge betul, plus. Kenapa saya nak penalty customer? Why? Kenapa nak kita charge dia duit? Bayar lambat, okay. Ya, yeah, normally because of bayar lambat. Sepatutnya dia bayar bila, uh, mungkin next month dia kena bayar, tapi dia lambat, kita kena charge dia. So, tambah hutang dia. Yes. Okay, then jualan. Kalau saya jual kepada customer, customer hutang bertambah ke customer hutang berkurang? Saya jual kepada customer, hutang dia bertambah. Yes. Okay, sell to him. Increase lah. Tapi kalau dia pulang balik lah, saya jual dia 100 tapi dia pulang balik 20. So hutang dia ber kurang. Okey, betul. Ada siapa tak faham tak? Bagi tahu ah. Okay, then PHR. PHR apa maksud PHR? Ah mungkin form for student tak tahu ah. PHR maksudnya hutang yang mungkin. Okey, mungkin tidak dapat. Mungkin tidak dapat. Tak tidak dapat kutip balik. So kamu rasa masuk tak? Yes, peruntukan hutang ragu. Tak masuk. Yes, jangan kamu masuk ini ya. Ha. Ini tak masuknya. Tede. Ta Kenapa tak masuk ah? Ha? Bukannya dia cakap hutang yang tak dapat balik. Hutang tak dapat balik kita tolak Belanja bukan. Sebab dia cakap mungkin. Apa maksud mungkin? Yes. Tidak pasti, tak confirm. Okay, it's not confirm. Account kawalan mestilah yang confirm. Okay. Then lepas tu, apakah hutang lapuk yang terpulih? Oh, by the way, we talk about uh, diskaun discount diterima dulu lah. Discount tidak diterima. Kita terima discount masuk mana? Masuk ke? Tak. Sepatutnya masuk discount apa? ABT kita bagi diskaun ke dia terima diskaun? Kita bagi dia diskaun. So sepatutnya diskaun diberi. So diskaun diberi masuk mana? Saya bagi diskaun hutang customer ber bertambah ke hutang dia berkurang. Berkurang. Okay then. Hutang lapuk. Apa maksud hutang lapuk? Customer yang sudah bankrupt. So kalau customer sudah bankrupt boleh tak kita tutip? Tak boleh kan? So kita kena tolak hutang yang kita boleh kutip sudah berkurang. Okay? Then kita cakap balik hutang lapuk terpulih. Hutang lapuk maksudnya customer sudah bankrupt. Customer bankrupt kita panggil hutang lapuk. Hutang lapuk terpulih maksudnya customer sudah bankrupt tetapi customer itu bayar balik. Okay, mungkin dia punya anak, dia punya uh, uh, isteri, tolong bayar balik. Okay, betul. Jangan kamu masuk. Okay, don't put in. Why? Sebab ini adalah tak kaitan dengan akaun kawalan terima. Kita sudah tutup masa kita tulis hutang lapuk. Okay, hutang lapuk terpulih, kita masuk dalam hasil. It's not related to customer already. Kita sudah tutup. Okay, dan Ini saya tutup. Eh, cancel already. ya. Ha? Cancel. Okay, check tak laku. Kalau kita uh, dia bayar, of course saya tolak hutang dia kan. Tapi masa dia bayar kepada saya, duit itu, check itu, check kosong menyewa. So, what you do? ah, ha? Angry, right? Eh, hey, ini orang dia bayar saya tapi dia duit kosong ni ya. So kita kena apa apa? Tambah balik hutang dia. Okay? Okay, mungkin ada student dia ada blur sikit ah. Huh? You think like this ah. Huh? Saya bagi kamu dua orang. Ini satu customer. Ini customer. Okay, ini customer. Ini saya punya kedai. Kedai saya. So, dulu saya jual kepada customer ini. Let's say, huh? saya jual 200 ringgit. So dia hutang saya kan? Dia hutang saya 200 ringgit. Dan satu hari dia bayar balik 200. So kalau dia bayar balik, hutang dia jadi berapa? Saya jual dia 200, dia bayar balik. So hutang dia jadi kosong. Betul. So hutang dia sudah kosong, settle. Tetapi eh ini 200 kok tak ada bunyi wah saya tak dapat. Adakah kamu dapat balik 200 tu? Tidak kan? Tapi saya sudah rekod saya sudah terima. Sini saya sudah rekod saya tolak 200. Okay, what you do? You need to tambah balik. Kamu kena tambah balik 200 dia. Supaya dia banyak hutang masih ada. Okay, masih ada hutang. Boleh tak? Like we we need to add in back lah. Kalau tidak, dia tak balance lah. Huh? Okay, so sini cikgu tanya lagi. Saya marah makan. Saya marah so saya tambah balik dia diskaun. Saya cancel dia diskaun. Hutang dia bertambah ke hutang dia berkurang? Tambah. Yes, ini dua adalah satu set punya. This two is two set. I one set. So mesti mereka bersama-sama punya. Okay then, angkutan masuk. Angkutan masuk maksudnya postage fee ya. Eh? macam pos laju, GDAX, Genty. So, postage fee hutang dia bertambah ke hutang dia berkurang? Tak masuk? Masuk. Takkan dia saya jual dia saya tak charge dia postage fee kan? Tambah betul. Okay, postage fee kita kena tambah dia. Okay, you can screenshot this one ah. Ha. Sembilan benda saja. Lima sebelah tambah, empat sebelah tolak just like this. Tapi yang penting kamu kena faham lah kenapa tambah, kenapa tolak. Bukan masuk dalam akaun perdagangan. Uh, akaun perdagangan pun masuk. Ini pun masuk. Akaun kawalan bukan untuk mengediakan uh, kita punya apur. Eh. Mesti kamu ingat, ini lain. Dia bukan untuk sediakan apa, tapi dia adalah satu akaun dalaman yang untuk cek kita punya hutang Okay, sudah screenshot. Sudah. Okay, so I go to next one Eh. Akun kawalan belum bayar. So sebelah kredit, tambah, sebelah debit tolak. Okay, let's see uh, one by one. Bank. Kas, uh, kita bayar kepada pembekal duit. Hutang saya bertambah ke hutang saya bertolak. Saya bayar sudah hutang saya ber. Tolak. Yes. Tolak hutang saya berkurang. Tolak debit ah. Ha. Dan kalau saya kena charge faedah. Supplier charge saya faedah sebab saya lambat bayar. So tambah ke tolak hutang saya. Hutang saya akan ber tambah yes, sebab saya sudah lambat bayar. Dan kalau uh, angkutan masuk Oh by the way, ini ada sikit silap, ah, Sini salah sudah, sorry sorry. Customer saya keluarkan postage kan, bukan saya masukkan postage ya. Lah. So ini kamu kena edit sikit. Maybe you screenshot again. Ini dua tak masuk. Ini edit ah, angkutan keluar. Angkutan masuk adalah apabila saya bawa masuk stok, saya beli stok. Angkutan keluar adalah saya keluarkan stok saya kepada customer. Faham? Masuk, maksudnya saya beli. Kalau keluar, maksudnya saya jual. Okey ya, ha? faham ah? Ha? So you screenshot ID, the new one. Okey, so sekarang kita tengok ini. Angkutan masuk masuk mana? Saya masukkan saya punya stock. Saya kena charge postage fee. Tambah, yes. Saya kena charge postage fee, hutang saya akan bertambah. Then kalau saya beli, saya beli barang daripada customer supplier, hutang saya bertambah. Tapi kalau saya pulang, barang yang saya beli tambah ke tolak? Saya sudah beli, tapi saya pulang balik, tolak, yes. Kena tolak saya punya hutang. PHR masuk tak? Tak masuk, biasa tak masuk ah. Ha? Utang lapuk terpuli masuk tak? No, ini tak masuk. Discount diberi, saya bagi diskaun kepada siapa? Ini bagi siapa? Discount diberi. Saya beri diskaun ABT ke ABB. Customer right, pelanggan. So ini pun tak masuk ah. Ha? Ini tak kaitan. Dan hutang lapuk Maksud tak? ABT ke ABB? ABT. Takkan kita yang hutang lapuk. Kalau saya sudah hutang lapuk, ah, masih buat akaun tak? Saya sudah bankrupt. Saya sudah mati. Takkan orang yang sudah bankrupt tak buat sudahlah. Okey dan uh, cek tak laku. Tambah ke tolak? Ke tak masuk? Tak masuk juga. Kenapa? Kenapa tak masuk cek tak laku? Sebab dalam um, real, uh, I mean like in SPM, kamu kena ingat kamu adalah orang yang jujur, betul. Kamu adalah orang yang jujur. Boleh tak kamu bagi orang cek kosong? Cek tendang? Tak bolehlah kan? Kamu jujur tak boleh bagi. Ibunya. That's why in SPM, kita tak akan bagi cek kosong, cek tendang. So memang tak ada cek talaku, memang tak ada diskaun dibatalkan dalam ABD, ABB. Okay? Then angkutan keluar masuk tak? Angkutan keluar tak juga. Ini masuk dalam ABD. Yes, ABB ya yeah, A -B -T. So, wah sikit saja. Lima benda saja dalam account kawalan belum bayar. Okay, you may screenshot this one ah. Eh? 10 second. Oh, discount diterima. Ya, oh. where is my discount diterima? Saya sudah lupa saya discount diterima. Saya terima discount masuk mana? I get discount. Hutang saya bertambah ke hutang saya berkurang? Berkurang. Tolak. Okay, good. Okay, then tadi ada student cakap, how about kontrak? Okay, now teacher want to talk about kontrak. Sebab selalu student tak faham apa tu kontrak. Okay, uh, I give you a white screen here first. Okay, have you heard about this word kontrak? Apa maksud kontrak? Kontrak maksudnya pindahan. Then apa tu pindahan? Okay, I give you some scenario. Ah. Ini satu, ini saya. Convert lah. Mm, consider lah. Consider convert. Okay. Let's see ya. Ah. Ini saya. Ini uh, ABC Sendirian Berhad. Help. Each other. No. Okay. Kamu fikir macam ni. Saya adalah satu uh, kedai yang hardware shop. Okay. I am a hardware shop. Then... Ini adalah satu kedai yang I think like maybe I say is a what we can say lah, Kedai plastik lah. Okay, example lah. Kedai plastik. Then, kedai plastik ini perlu tak dia beli barang daripada saya? Maybe lah. Kan? So, saya jual kepada ABC. Saya jual dia. Saya jual dia barang lah. Mungkin saya jual dia uh, paku ke, screw ke, nuts ke, okay? Saya jual dia screw, RM3,000. example. Then dia kedai plastik mah. So saya adalah kedai hardware. Adakah saya jual uh, plastik? Dua sen plastik? Yes. So saya kena beli daripada dia plastik untuk jual dalam kedai saya. So saya beli plastik daripada dia sebanyak RM2,000. Kamu rasa at last berapa saya kena bayar? Ke at last dia kena bayar berapa? Saya jual dia RM3,000 dan saya beli daripada dia RM2,000. So dia kena bayar RM1,000. Okey betul. Then maksudnya saya sudah kontra berapa? How much I contract? RM2,000 betul. So, sini 3,000, uh, like this, uh, I will say that, oh, kalau begitu, uh, saya tolak nilai yang kecil. So, sini, uh, saya beli daripada dia 2,000, kontra 2,000, tak payah bayar sudah. Dan sini, saya uh, tolak lagi 2,000. So, contra, saya kena bayar dia, eh, dia kena bayar saya 1,000. Like this. So, sini adalah saya sudah kontra 2,000 untuk dua-dua. For this is I am a ABB. For this, this one saya adalah ABP, dia adalah ABT kan? This one saya punya customer. Customer saya sudah kontra 2000 sebagai uh, untuk supplier pun saya sudah kontra 2000. So apa maksud kontra? Like we are cancelling. Kita cancel off apabila kita dua-dua ada urus niaga jualan dan belian pada masa yang sama. So ingat, kontra mesti sebelah tambah ke sebelah tolak. Let's see. Ini mesti kita buat tolak. Okay. So jangan kamu lupa kontra sentiasa tolak ABT dan ABB. Both. Dua-dua mesti kita tolak. Okay. Siapa tak faham lagi? Who else not understand? Faham tak? Faham kan? Eh? Okay. So now we are going to do some exercise. Oh, ada yang tak faham lagi ke? Okay, tak apa. I give you one more, uh, one more example lah. Contoh. Saya cakap kawan punya. Kawan senang sikit. Ini adalah Ali. Ini adalah Abu. Mereka adalah kawan. Okay. So, satu hari, Ali dia pinjam duit. Dia uh, dia pinjam 100 daripada Abu. Okay, lepas tu Abu pinjam duit lagi 40 daripada Abu. At last siapa yang bayar siapa? Hmm? Ali. Ali yang Ali kena bayar berapa? Eh, kenapa Abu-Abu pula? Oh ya, yeah. ni Abu is Ali. Abu and Ali. Ali, okay, you see like this. Huh? Ali pinjam duit daripada Abu. So, Abu bagi Ali duit ratus, Okay? Ali pinjam duit 100 daripada Abu. Dan Abu pinjam duit daripada Ali 40. So, at last, siapa kena bayar? Ali kena bayar. Ali kena bayar berapa? Ali kena bayar 60. So maksudnya saya kontra berapa? 40 saya kontra 40. So maksudnya Abu tidak hutang Ali sudah. Dan ini pula kita kontra 40. Maksudnya Ali kena bayar Abu 60. Okay? Faham? So kontra means like you just cancel. Cancel nilai yang besar ke nilai yang kecil ya? I should minus 100 or I should minus 40? Tolak nilai yang lebih kecil. Ah ha, betul. Tak boleh tolak nilai besar banyak. Sentiasa tolak nilai yang kecil. Boleh kan? Ha? Okay, this one is easier a bit lah. Yeah, uh, okay, so now we go to question uh, exam banyak. Exam question. Okay, nampak sini? Sini ada satu, uh, wah banyak ha? Okay, kamu kena sediakan akaun kawalan belum terima dan akaun kawalan belum bayar. Dua-dua kena sediakan. So sebelum tu, cikgu akan ajar kamu uh, macam mana kita buat. You think first step is what? First step, saya lukis line dulu. Kenapa saya nak lukis line? Easier to see ya, betul. Kalau tidak, Nanti saya punya mata keliru, keliru dan dan tengok salah sudah. Okay, so our first our lukis bentuk T. Then sebelum tu kamu kena label dulu. Label first. Okay, so ini account kawalan apa? Belum terima. Okay, account kawalan belum terima. Tambah sebelah kiri ke tambah sebelah kanan. Tambah sebelah debit ke tambah sebelah kredit. Kiwi, yes. So debit sini tambah. Then credit. Credit apa? Credit tolak. Sentiasa ingat nak. Lah. Tambah credit. Eh, tambah debit tolak credit. Then account kawalan belum bayar. Ini tambah sebelah mana? ABB tambah sebelah credit. Yes, sebab dia adalah liability. So credit tolak debit tambah. Eh, apa saya cakap? Credit tambah. Saya terus copy yang atas punya. Credit tambah debit tolak. Sentiasa terbalik dengan ABT. Okay, sini tambah, sini tambah. Sini tolak, sini tolak. Okay, it's cross punya. Okay, so kita kena label dulu dia masuk dalam ABT ke masuk dalam ABB. Okay, so first thing. Cikgu nak tanya, belian masuk dalam ABB ke belian masuk dalam ABT? ABB or ABT? ABB, betul? ABB. Then, ini semua adalah January 1. January 1 adalah apa? Baki, baki HB. January 1 adalah baki BB. Yes, awal lah. Awal adalah BB. Jangan masuk HB ya. Okay, tak apa. So, kalau BB ikut debit kredit ke terbalik. Sini cakap debit, kita kena ikut. Yes, debit. Bagi awal, ikut. So dia debit, kita masuk debit. Ini kredit. Kita masuk dalam kredit. Okay, lepas tu, jualan masuk dalam ABT. ABT kalau dia debit, kita pun ikut. Dan sini bagi kredit, kita pun ikut. So sentiasa kamu kena ingat, boleh tulis dalam kertas kamu, sentiasa kamu kena ingat. Pagi awal mesti ikut. Dia dia cakap debit, masuk debit. Dia cakap kredit, masuk kredit. Kalau Disember 31 kena tukar ke? Yes. Akhir kena tukar, awal ikut. Okay, so lepas tu kita tengok dulu yang first Ah, uh, maybe I fill in first ah. Okay, saya so ikut AB ABT first. ABT debit January satu bagi BB one one six zero zero January satu bagi BB nine hundred Okay. Lepas tu untuk uh, ABB pula. ABB pun ikut juga. January 1, baki BB. Sebelah debit, 890. January 1, baki BB. 11360. Okey, so far okey tak? Debit, kredit untuk baki awal, ikut. Okay, so sekarang mengapa ada baki BB di bahagian kredit? Ah, okay. Quite a good question. Ah. Um, sometimes, ah, you will... bukankah ABD mesti sebelah debit? Kenapa kredit ada? Then bukankah ABB mesti sebelah kredit? Kenapa debit ada? Pernah tak kamu fikir macam ni? Why suddenly got this one? So weird. Okay, sepatutnya memang betul. ABT memang sebelah debit. ABB memang sebelah kredit. Tetapi, kadang-kadang ada hal yang macam begitu. Contoh. Contoh, saya ada satu customer. Okay, customer A. So, pada January 1, I mean like uh, one day lah. Okay, one day, saya jual dia RM4,000. Okay, saya jual dia RM4,000. Lepas tu dia bayar saya RM4,000. So, kamu rasa dia hutang saya berapa? Saya jual dia RM4,000, dia bayar RM4,000, sepatutnya hutang dia sudah kosong. Tetapi, lepas dia buat bayaran, dia pulang balik. Ada barang yang sudah rosak. So, dia pulang balik RM300. So, sekarang, saya hutang dia berapa? Sepatutnya saya hutang dia 300 lagi. Bukan dia hutang saya, tetapi saya yang hutang dia. Faham? Like suddenly dia bagi uh, balik barang dia selepas dia bayar balik. Faham? Ah? So it's like oh suddenly ada pulangan pun suddenly uh, saya ada ter, terlebih charge dia. So saya kena tolak ke? Ada banyak situasi lah. So tak semestinya ABT debit. Tak semestinya ABB credit. Okay, so let's see the first one yang urus niaga pada Disember tiga uh, puluh satu, mia. Okay, so here belian credit. Ah uh, by the way ya, uh, bukan semua masuk ah. Uh, ada yang tidak masuk punya. Okay, ada yang tidak masuk. Okay, so Uh, belian kredit masuk dalam ABT ke masuk dalam ABB? ABB, okay, so I put here. Then saya beli daripada ABB, so hutang saya kena tambah ke hutang saya kena kurang? Tambah ke tolak? Hutang tambah, okay, so saya masuk dalam ABB, tambahkan hutang saya. Sebab saya beli, I buy things of course tambahlah tiga lapan kosong kosong kosong. Then belian tunai, belian tunai maksudnya saya beli dan saya bayar terus. Saya tidak hutang ingat. tak masuk. Yes, ini tak masuk. So saya potong kan eh. belian tunai memang tak masuk. Then jualan kredit termasuk jualan tunai enam ratus. Hmm, okay. Jualan kredit is AB. ABT. Tambah ke tolak? Tolak dulu 600. Okey, nanti ya. Okey, ABT saya jual so customer punya hutang bertambah. Tapi bukan tambah 35600 sebab dia ada 600 adalah secara tunai. So hanya berapa? Hanya 35 6 eh 35 kosong-kosong-kosong. Jangan kamu termasuk 600 punya. Okay, sebab 600 bayar cash. Eh. Ha? So, jualan kita masuk sebelah tambah. ABT tambah. Disember 31. So, sini kita tulis jualan. 35,000. Hanya kredit saja kita masuk. Ha? Okay, next. Belian, pulangan belian masuk mana? ABT ke masuk ABB? Kita beli ABB. So, eh tapi dia pulang. Kita pulang sudah. So tambah ke tolak. Kita pulang kita punya barang. Tolak betul. Sebab uh, saya sudah pulang hutang saya sudah berkurang lah. Okay, I return my things ready. So ABB masuk tolak sini. Pulangan belian enam ratus. Okay, next one. Pulangan jualan. Saya pulangkan apa yang saya jual. Eh, bukan saya pulang. Customer yang pulang saya lah. Jualan is ABT, right? So customer bayar eh pulang pulang balik hutang dia berkurang. Yes, so tolak ABT tolak Disember 31. So sini tulis pulangan jualan. Dia sudah baik pulang balik 450. Okay, kalau saya bayar cek kepada pembekal, pembekal is ab ke ABB? Pembekal ABB. Saya bayar hutang saya bertambah ke hutang saya berkurang? Saya bayar hutang saya berkurang. Betul. So masuk dalam akaun kawalan belum bayar berkurang sebelah debit dan ha? so tulis apa bayaran cek tulis apa dalam butiran saya bank okay bank dua tujuh lapan kosong kosong okay ada student tanya kenapa semua pulangan jualan kita tolak di dekat ABT jualan kredit tetapi jualan tunai tidak ada pulangan kamu tahu jualan tunai tak? Jualan tunai maksudnya saya jual, saya terus bayar, dia terus bayar. Then have you heard about this one ah? Huh? Uh, good, so not returnable. Benar tak kamu nampak ayat ini? Barang yang sudah dijual tidak boleh dipulang balik. Benarkan? So inilah maksudnya kenapa jualan tunai tak ada pulangannya. Okay, normally jualan tunai kita tak ada pulangan. Yes, ah. Huh? Okay, so next, check diterima daripada pelanggan. Pelanggan is AB, ABT. So kalau dia bayar, saya terima hutang dia ber kurang minus. Okay, so ABT kurang sebelah kredit. Putiran tulis apa? Saya terima cek. Bank. Okay, seterusnya. Diskaun diterima. Eh, saya terima diskaun daripada siapa? Saya terima diskaun daripada ABB. Betul. So, kalau saya terima diskaun, hutang saya bertambah ke hutang saya berkurang? Berkurang. Betul. Okay, so masuk ABB berkurang sebelah debit so discount diterima 540 okay, then diberi saya beri discount kepada siapa i give to who discount a b b ke abt abt kalau saya bagi discount hutang saya bertambah ke hutang eh hutang customer bertambah ke hutang customer berkurang berkurang sama lah discount memang kurang ya ABT kurang discount diberi kita beri kepada dia 370 Okey seterusnya um, hutang lapuk hutang lapuk maksudnya customer sudah bankrupt so this one ABT berkurang juga yes ABT berkurang So hutang yang boleh saya kutip sudah berkurang. Dan hutang lapuk terpuli masuk mana? ABT tak, tak masuk. Betul. Hutang lapuk terpuli tak masuk mana-mana. Dan cek tak laku? Cek tak laku maksudnya cek tendang. Siapa yang cek tendang? Saya yang bagi cek tendang ke customer. Mestilah customer yang bagi cek tendang. So, kalau cek tendang, kita marah, so kita kena tambah balik hutang dia. Okay? So, ABT, kita tambah balik hutang dia. Sini kamu kena tulis bank, cek tak laku. Okay, cek tak laku 760. Okay, dan lepas tu, discount diberi dibatalkan. Ini satu set dengan siapa? kita batalkan satu set dengan chat tak laku. Yes, they are friend. ah Ada chat tak laku memang kita akan batal dia punya yeah. discount ya. Discount diberi dibatalkan. So kita tambah 80. Dan okey sini ada dua pindahan. Okey, asalkan pindahan apa maksud? Pindahan maksudnya kon Tra, betul. So what should we do on this contract? Kontrak memang kita kena tambah dua-dua. Tak kisah uh, dari belian ke jualan ke jualan ke belian. I don't care. Okay. Semua kena tolak. So ABD kena tolak. Tiga ratus lima puluh. Tulis contract. ABB. Eh, saya silap. Okay, tolak sebelah sini pula. Kan? Okay, contract tolak 350. Sini pun kita tulis kontra tolak 350. Both you need to minus. Eh, tapi dia ada lagi satu kontra. Eh. One more kontra. Pindahan dari ledger jualan ke belian. So ini pun kita kena buat apa? Ada kontra kita kena tolak. So both you need to minus. Sini kontra tolak 760. Sini pun kontra tolak 760. Okay, just minus both. Okay, lepas tu sini cakap apa ni? Baki credit. ah this one, I move it down a bit. Tak cukup ruang ah. Ha. Okay, move it down more. Okay, we see the baki untuk ABT dulu. Baki kredit dalam ledger jualan. Ledger jualan means AB, ABT ke ABB? ABT. Baki kredit. Kalau dia cakap kredit, kita bingat baki HB sebelah debit ke sebelah kredit? Sebelah debit. Kenapa kita kena terbalik? Ya? Ada tak kamu fikir kenapa kena terbalik? Sebab mesti kamu ingat. Sini dia bagi punya ini mesti adalah baki BB. Ini adalah baki BB. Tapi saya nak baki HP. So kalau BB bulan depan kredit, baki HP bulan ini debit. Okay? So kita masuk sini baki HP. ABT punya baki HP sebelah debit. Boleh tulis dua kali ke? Boleh? Okay. So sini tulis sembilan ratus dua puluh. Okay, 9.20. Then, kalau baki debit dalam ledger belian. Ini adalah AB. Hmm? Can you tell more about baki abnormal? Apa tu baki abnormal? Ini ini normal lah. <laughs> okay, wait. Okay, you mean like, kenapa dia terbalik? Is it? Okay, later you will see. Uh, I explain again uh, later. After finish, you will see that why like this. Okay, so ABB bagi HP sebelah mana? Ini debit, so kita kena buat credit. Okay, so bagi ABB kita masuk sebelah credit. So bagi HP credit satu satu kosong kosong. Eh, actually kita nak cari apa? Let's see. Ada tak kita punya jualan? Ada jualan? Ada belian? Ada? Ada bank? Ada. So kita nak cari apa? Ada belian, ada bank. So kita nak cari baki HP. Okay, kita nak cari baki HP. Kenapa kita bukan ke ada HP sudah? Kenapa buat lagi HP? Sebab HP ada berapa jenis? HP ada debit, ada kredit. Mesti ada dua-dua. Okay, I'm going to close it out. Okay, so let's do for this one first. Okay, macam mana kita nak cari baki HP? Jumlahkan semua debit dulu. Can you total up this one? Tekan kalkulator kamu. Berapa debit? Four eight three six zero. Okay. So sekarang tolong cikgu kira jumlah kredit berapa? Three five seven one zero. Okay, so debit lebih banyak daripada kredit kan? So, maksudnya nilai besar kena tolak nilai kecil dan baki letak sebelah nilai kecil sini. Okay, so kamu cuba tolak kan? Nilai besar tolak nilai kecil berapa? Satu, dua, enam, lima, kosong. Yang lain dapat tak? satu dua enam lima kosong. Okay, so ini adalah apa? Baki HP. Ya, yes, baki HP. Dan jangan jangan lupa ini kena tukar apa? Tukar kepada nilai yang besar. Four eight three six zero. Okay, dan kamu sekarang tengok ah, eh. baki HP kena pindah ke bulan depan kan? Okay, this one, 2000x7, so the Sini Satellite is 2000x8, January Satu, Paki BB, 12650. And then 2000x8, January Satu, Paki BB, 920. Sorry, Sini. So, did you see? Just now I say about this one. baki BB untuk kita punya jualan 960 baki BB untuk jualan sebelah kredit 9, eh, 920 920 baki kredit kenapa kredit BB dia yang kredit tapi adakah kita nak record BB bukan saya nak record baki HP so kalau saya nak record baki HP mestilah dia cakap kredit mesti saya letak sebelah debit. That's why I need to write like this. Sini cakap baki kredit, kita kena tulis baki debit. Faham? Sebab sentiasa soalan bagi punya adalah baki BB. Tapi saya nak record baki HP. Okay? So ini pun sama kita buat untuk ABB pula. We try ABB ya. Cuba kamu cari jumlah debit ABB berapa. jumlah sini debit 30940. Okey, jumlah sini kredit berapa? Five zero four six zero. Okay. So, maksudnya kita nak cari pakai HP nilai besar atau tolak kecil cari sini berapa 19520. Okey, so sini kita tulis baki HP. Okey, jangan lupa ini kena tukar 50460 juga. Okay, then don't forget. HP pindah ke bulan depan. So 20X8 January 1. Ini HP 1100. So sini tulis BB. Then HB19520. Baki BB. January 1. Okay, got student ask. Ah. Ha, dia tanya. Uh, soalan dia dia uh, soalan dia begitu. Kalau bahagian BB dekat ABT, rekod di debit, uh, rekod di PKK. Dan bahagian baki BB, bahagian kredit, rekod di mana? Okay, dua-dua masuk dalam PKK. Pof. Okay, maksudnya kita ada dua lah. Memang, uh, tapi kan, ya yeah, memang begitu. Ada dua punya baki. But normally we don't we don't uh, put this one in the. I mean like exam they won't do like this. Lah. Okay, exam dia tak bagi keliru kamu. Tapi kalau real life memang ada. Ah. Okay, so okay, dah sekarang. Anyone feel not understand here? Ada soalan tak faham? Usually ask for belian and jualan kredit, right? Not necessary, tak semestinya. So tak, macam tadi saya bagi kamu itu tujuan kan? Masih ingat tujuan ini? Satu, dua, tiga. Tiga, tiga mungkin akan tanya. Bukan saja jualan dan belian. Satu aset, satu liability. Yes, correct. Okay, Eh? So, uh, boleh tak minta soalan ini selepas ni? Boleh, boleh. Okay, later you can... Uh, maybe I post in the group. Boleh ke? I will post this one in the group later. Okay, so teacher want to ask, uh, uh, who is the first time that join my class here? Siapa yang first time join class, chigo. Okay, how do you feel uh, about this lesson? Uh? Do you like this lesson? Siapa suka lesson ni? Very good. Yes, love it. Okay, thank you. I hope I got explain... Uh, very detail lah, okay. as detail as I can. Then, cikgu nak tanya, siapa nak dapat A dalam exam? Do you want to get A in exam? Of course, right? So, do you want to get personal one-to-one Q&A with teacher? Like, uh, maybe you got school question you don't know, ataupun soalan dekat uh, latihan, buku latihan tak faham, ataupun dekat mana-mana uh, saja kamu tak faham itu terms. Apa tu uh, peruntukan hutang ragu? Apa tu hutang lapuk? You can ask teacher for free. Anyone want? Yes, I need. Okay. So actually teacher is having a monthly online tuition uh, for this year. Actually we started from February lah. So every month I give trial class for new student for you to know that uh, how is our tuition is going on. Okay, so kita ada tiga subjek ah. We got three subjek. Math, mathematics, and account for form four and form five. Math and math is in bilingual lah. Means BM, BI, dua dua. Lah. Then account of course is in BM. Then this is our timetable. But maybe you think that oh teacher, I already uh engage with other subject uh tuition or maybe I got school in Sunday. Okay, it doesn't matter. Okay, kalau kamu nak join tuition class kita tapi masa kamu tak match tak apa punya. sebab kamu masih boleh tengok video selepas class yeah that's why you say oh, i cannot attend on sunday but you still can join uh, you just can watch the video for the online tuition okay so by actually most of i think uh, 80 60% ah uh, 60% is Uh, by watching video only, they don't watch for they don't join for live. Okay, then let's say uh, maybe you want to ask what I will get in the tuition class. First thing, you will get live online class every week. Setiap so, minggu satu jam tiga puluh minute. Okay, every week one month for class ah. Then of course you get but private video for every class that you join. So kamu join class itu tak dapat uh, join live class. Kamu boleh tengok video. Let's say you don't understand, you want to repeat, can or not? Can also. Kamu boleh replay and replay and replay. Yeah, one hour, 30 minutes, ah. one and a half hours. Ah. Okay, then you will get worksheet and you will get notes for PDF. And you get personal one-to-one Q&A for free. Okay, normally, uh, dekat luar, cikgu tak akan, cikgu lain dia tak jawab punya. You ask them, maybe you need to wait for few days. But here, you can get it for free. Means anytime you just ask. Then come boleh we'll practice hot question, like exam question, and how to score A. Okay, you will, you will feel that oh, it's easy to score A after you learn here. Okay, then this is the student that joined our seminar last year. Okay, last year, Kita sudah ada online class, la, online tuition. And then, uh, yeah, this is also one of the seminar seminars, one of the testimony from Saba. Other student, there is Saba. Okay, she's a from 5 student this year lah last year from 4 dia sudah join class saya since ah uh, since the first class we organize online tuition so selepas dia join beberapa bulan dia masuk ke exam dia dapat 98 markah 98 marks and she never miss lah she really a disciplined a uh, student but maybe you think that of course lah teacher dia join semua live class dia dapat markah yang tinggi Or not necessary why there is another student that never join my live class okay sarah mungkin dia masa sunday dia ada ada activity ataupun school lah okay ada sekolah so she never join my sunday class but she watch all my video and she go for test before she join 69 after she join 97 from chapter 1 to 8 8.4 i think everyone know that is the most hard topic right ah uh, almost get 100 lah tiga markah saja Hmm. so siapa nak macam dia tengok video pun boleh dapat markah yang tinggi one right okay student as uh, student yang berasrama nak tak boleh join tak boleh sebab kamu balik rumah kamu boleh tengok video juga Okay, so masa cuti kamu boleh tengok balik video juga. Of course, let's say you say, teacher, I want to buy video, can or not? Can also. Kamu tak join live, beli video saja boleh juga. Eh? Ha? Harga dia sama saja, sama murah. Okay, so you can ask question, just take picture and ask question. Eh? Ha? Who want to know the price for the monthly class? ah? Ha? Siapa nak tahu harga dia? Do you want to know? Yes. Okay. So, brapa harga kita? Dekat luar, others uh, online, uh, online tuition is around sixty to ninety ringgit for one subject. Okay, this is a uh, average. Uh, average. But how much is our tuition class? Is it ninety? No. Is it sixty? No. Is it forty? No. How much? It's only. 35 ringgit for one subject one month four class ah. four class 35 ringgit sahaja. so let's say if you are really interested and ah, please screenshot this page okay come on screenshot sekarang okay lepas screenshot of course you can uh, think of it and then you can discuss with your parents okay you can ask them uh, opinion or you ask them can can you join or not because of course you need your uh, your parents support. Ah. Then kenapa cikgu nak bagi nilai yang begitu rendah? Sebab uh, I know that most of the student, their parents got a financial burden. Eh. Yeah, join two subject uh, 70. 70. One subject 35, two subject 70 lah, times two. Okay, this is minimum already. Eh. Okay, so if let's say you want to contact teacher, you can screenshot this one or jot down my number. Okay, my chapter now, uh, currently is at part 6, Imbangan untuk Form 4. Then, of course, kalau kamu video beli Okay, you can video before that you can join from, uh, you can watch from chapter 1. And then you will get what? You will get video, you will get worksheet, you also can ask teacher if you don't understand. Okay form 5 student boleh join form 4 juga. Boleh. How to buy video? Uh you can contact teacher later. You can ask teacher uh, the price because uh different chapter got different number of video. Betul tak? Bukan semua bab sama uh, bilangan dia. So, kalau semakin banyak bilangan video, semakin mahal lah. Okay, some maybe 3 video for one chapter, 5 video for one chapter. If I'm Form 5 and also want to join Form 5, so how? Same also. You just contact teacher and then you just tell me which uh which subject you want to join. Bukan semua cannot join. I mean, let's say uh, you just want to join for Form 5 account, can. You just want to join for Form 4 account, also can. Doesn't matter. Satu subject, dua subject, tiga subject, sampai enam subject, pun boleh. Also got student join for all the six subject lah. Other juga. Okay. Uh, what is the difference between buying video and live class? Live, uh, same. If you, as long as you join my uh, this one, come mm -hmm. on join ini, memang mm -hmm. kamu boleh pergi uh live dan juga tengok video. Mm -hmm. Dua-dua boleh. The video can watch anytime. Yes, anytime you want. No expired date. So let's say you are form four, on masuk form five next year lah. Form five, you want to watch back? Can or not? Can. Okay, tak ada expired dah minyak. So form five student, uh, form when you're form four now, next year form five tengok balik boleh juga, boleh buat revision juga. Form five currently is ah, uh, we just finish. I see first. Form five kita siap untuk perkongsian sekarang dekat syarikat sudah. But you can buy the previous video also. Tiga subjek saja, eh? account MET, and maths and maths. Okay, ada lagi soalan? No more. Huh? Okay, so let's say uh, you got question, you just uh, contact teacher, use uh, WhatsApp or Telegram. Okay. So thank you class. See you next time. Hope to see you in this uh, this month online tuition. Bye bye.